YouTube mal. Kya mal hai raha hai? JCB. Ma aaj ani ta mala padai JCB. Are ja Jangan lalu lalu punya. Warna warna kalau malah warna, nak kaka lalu. Kaka lalu macam malah warna, nak makin naik. Kaka lalu macam malah warna, nak makin naik. Kaka lalu macam malah warna, nak makin naik. Memori punya Starting dekik ni thawa, nak malah. Okey, okey. Starting dekik ni thawa, nak okey, okey. Lala, ini kita. Ia boleh lagi. Sudah, jatuh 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 lagi. Cepat, kita orang asyik. Thank you.
बजारमै हो ठ्याक्कै होइन होइन सन्चरी बजारमा चाहिँ चोकमा होइन हुन्छ हुन्छ भोलिपर्सि त्यहाँ त जग्गा त फेरि के पो गर्ने हो हुन्छ त हुन त हुन्छ त के भन्नुहुन्छ अङ्कल अनि इट्टा सिटा छ त नि काम नै छ त सोध्नु न हुन्छ जाँदैन